Hari ni punya video, saya dah siapkan saya punya meja. Saya dah letak tabletop dekat saya punya frame dan bengkel dalam tu. Tengok macam mana. Jom nak tengok macam mana saya buat. Saya dapat sambung saya punya projek kayu ni sebabnya the kayu pallet dah restock balik kayu-kayu saya ni. Untuk meja saya punya tabletop, saya akan gunakan kayu getah. Sebab dia jenis kayu keras, saya tak nak pakai pine lembut sangat. Saya dapatkan ukuran saya punya frame ni, kemudian saya transfer. Saya bagi dia lebih sikit sebab saya nak bagi ada lebihan sikit dekat dia punya tabletop tu. Tak nak ngam-ngam je. Tandakan saya punya circular saw, bagi lebih sikit. Lepas tu saya guna dia punya jig ni supaya saya boleh dapat potongan yang straight je tanpa perlu guna pembaris pelik-pelik sangat. Disebabkan ada tiang tepi ni, saya kena ambil lah ukuran dia sebab saya nak potong dekat kayu ni. Tandakan sebelah lagi. Saya tak nak tajam sangat, jadi saya lukislah lengkuk tu sikit, manual pakai tangan je. Lepas tu saya gunakan jigsaw, potong. Okey. Sekarang untuk cantikkan bucu meja ni pula, saya akan gunakan router trimmer. Saya akan ambil makan mana bentuk dia. Akan bentuk, saya nak pakai bentuk yang ini tapi saiz dia ni okey kot. Tak nak ni. Saya nak sebelah ni besar sikit biar dia punya bulat tu cantik sikit. Okey. Saya pasang dekat saya punya router trimmer ni. Okey. Ketatkan dan saya layan. Kan cantik tu. Smooth kan? Okey. Macam kedai lah. Licin. Okey, saya alihkan, masukkan dekat saya punya bengkel, letakkan dekat atas saya punya frame tu. Okey, agak sikit. Okey. Bawah dia saya tambah sikit support dekat tengah ni untuk bagi dia tak melengkung dan test kekuatan dia. Okey. So kuat je. Kat sini saya ada wood putty ataupun dia lebih kurang macam fungsi kita punya tampal dinding plaster tu kan. Lebih kurang je. Tapi ini gunanya untuk tampal kayu. Kalau berlubang kayu kita boleh tampal dengan benda ni. Jangan takut kalau dia bertumpuk sebab kita boleh kemas dengan sandpaper kejap lagi. Sementara nak tunggu dia keras, saya buat meja yang kedua. Kalau nak tahu kenapa saya tak pakai safety boot dekat saya punya bengkel rumah ni, sebabnya saya sentiasa kemaskan bengkel saya. Untuk lindung kaki saya guna Crocs saja sebab Crocs ni dekat bahagian depan tu agak keras, agak tebal. Bolehlah dia lindung kaki saya dan ianya akan memudahkan saya keluar masuk rumah dalam proses rakaman.
bila kita punya wood putty tadi dah keras, dah kering, nampak? Senang kan kita nak kemas kan? Pakai sandpaper cukup. Lepas tu proceed untuk finishing. Saya pakai yang transparent punya finish, campur sikit dengan thinner bagi cepat kering. Saya buat 2 lapisan, tapi kalau satu pun okey je, sebab kita nak bagi dia kalis air sedikit. Then settle lah kot. Saya letak extension, saya kemas-kemas barang saya, susun balik. Okey, settle. Dari meja kan senang tu, kemas sikit. Tapi ada benda yang tak berapa cun. Ni claim saya banyak ni. Masih lagi bersepah kat lantai sebabnya tak ada tempat saya nak gantung. Nanti biar bagilah. Nanti saya akan ambil masa untuk buat dia punya tempat gantung dan proper sikit. Sebab ni dinding tak buat lagi ni. Saya perlu buat dinding kemudian. Tapi sebelum buat dinding saya kena buat wiring untuk saya punya atas ni lampu. Saya akan set up lampu comel-comel LED ke apa. Saya buat comel-comel lampu kat sini. Lepas tu baru saya sorokkan segala kabel kat belakang dinding. Okey, apa lagi? Ini akan cabut kemudian. Sini ada 3D printer saya. Yang itu saya test masa live. Tempat charging bateri. Saya punya DC power supply. Saya connect direct ke saya punya sistem solar sana. Sini ada keluar 12 volt. Saya boleh charge saya punya ni sebenarnya speaker ni. Lepas tu pula saya boleh gunakan 12 volt lagi. Saya buat ni untuk saya punya kipas kerja saya. Buka. Nampak tu. Lepas tu kipas ni saya buat wayar DIY panjang-panjang. Bolehlah saya letak dekat mana-mana masa saya kerja. Ataupun bila saya nak, contoh saya nak berpiknik ke apa, wife saya nak minum-minum petang kat sini, pagi-pagi kita orang kadang-kadang lepak sini minum-minum, tapi Ramadan ni tak adalah. Dia boleh letak je kipas kat sini, lepak kat sini. Ni. Lepak je. Okey. Dekat bawah ni kabinet saya tak buat lagi. Ini kemudian. Atas meja belah sini saya letak semua tools, power tool. Ini saya pakai Makita. Ini yang kilat belanja itu. Dia bagi beberapa produk kat sini. Saya letak sini je lah. Okey. Dan itu sajalah. Okay. Video hari ni ditaja oleh ni, Makan Valley. Saya dalam paket ni dia ada 5 set. Antara brand-brand yang saya pernah try, yang Makan Valley ni boleh kata paling sedap lah so far. Yang rendang daging ni saya tak try lagi. Hari ni kejap lagi saya buka puasa, saya akan try makan yang ini. Okay, itu je lah. Setelah video hari ni. Haus lah ni. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Buku jap.